Yo guys and welcome to the video. Hari ni Apple baru je announce self survey program yang mana korang ni dah boleh repair iPhone sendiri. Korang boleh beli parts daripada Apple daripada website, kalau ikutkan lah. Lepas tu korang boleh hantar dekat mana-mana kedai and dapat genuine product. Sebelum ni, semua supplier tak ada access untuk original Apple products ataupun Apple punya apa tempat ataupun alat. So kalau kau pergi dekat kedai biasa tu yang tak diauthorize oleh Apple, kau actually dapat barang-barang yang tak original. Tapi aku nak cerita dulu secara mendalam lah. Kita nak tengok masa bila Apple start dia punya sekatan terhadap aksesori ataupun alat-alat untuk repair kau punya iPhone. Ingat tak dulu masa iPhone 5S dia mula-mula introduce fingerprint ID ataupun fingerprint scanner masa tu. Alright, masa mula-mula dulu Apple sangat risaukan dengan security. Orang boleh access fingerprint scanner tu untuk unlock mana-mana device. So Apple sekat secara software dekat dalam iPhone 5S tu, siapa-siapa yang gantikan ataupun repair dia punya screen akan disablekan Face ID secara automatik. Benda ni actually dapat perhatian kalau tak silap kerajaan daripada Australia. Sebab orang komplain dah repair screen tak dapat guna Face ID sebab sekatan tu. And Apple actually berkeras. Start daripada situ, semua hardware Apple sekarang ni dah fokuskan kepada device yang dia boleh repair sendiri. Orang lain tak boleh repair. Not just that, dia actually ataupun Apple actually sekat supplier-supplier tu daripada bekalkan dekat mana-mana kedai yang korang nampak untuk repair iPhone. Nak tak nak memang kena pergi dekat Apple Authorized Services untuk repair korang punya iPhone untuk dapat genuine battery ke, screen ke ataupun kamera. So Fazli, is it good untuk Apple buat macam ni, program ni untuk orang biasa repair dia punya iPhone? Okay, mesti korang pernah pergi dekat Apple Service Center, betul tak? Mana-mana, machines ke, switch ke, mana-mana je. Apa difficulties yang korang dapat ataupun korang hadap masa pergi tu? Kena tunggu berapa hari? 5 hari? Seminggu? Betul tak? Kan? So actually service ni akan bagi benda yang baik juga ataupun lagi cepat korang boleh repair. Beli je dekat sana and repair dekat rumah. Tak perlu nak menunggu. Aku faham sangat-sangat sebab MacBook aku pernah pergi hantar dekat Apple Store and kena tunggu like 5 days. Aku tak ada laptop. Aku kena bekerja dekat iPad ni. Kau boleh bayang tak? Aku kena kerja dekat iPad as a professional video editor and videographer. So benda ni sepatutnya akan menghilangkan masa menunggu tu. That is a good thing. Cumanya dekat Malaysia kita tak pasti sama ada kita beli dekat Apple Store yang biasa korang pergi dekat macam machines, switch dan sebagainya ataupun terpaksa beli dekat website je. Tu adalah benda yang aku sangat-sangat risau sekarang ni. Kalau beli dekat website je, maybe tak rasa macam advantage sangat. Better pergi hantar je dekat switch and everything. Alright, sekarang kita nak tahu device apa je yang kita sendiri ni boleh repair kan sebab Apple announce program ni. Semua device ke? Contohnya macam iPad ke? Apa? AirPods ke kan? Sekarang ni, Apple listkan hanya iPhone 12 dan juga iPhone 13, which is, this is a new device. Menurut Apple juga, diorang akan start bagi juga parts-parts untuk MacBook Pro ataupun M1 MacBook di masa akan datang. Buat masa sekarang, hanya untuk iPhone je sebab mungkin ramai orang komplain. Tapi, let's get that thing nanti hujung-hujung aku akan cerita. Okay, so device lain tak boleh nak repair lah dekat sini. Tak make sense kot sebab iPhone baru, mana je nak rosak? Contohnya macam screen tu make sense lah kalau kita jatuhkan ataupun kamera kan. What about battery? One of the biggest orang kata contribution untuk repair ni actually lebih kepada battery je. Battery orang kong dah sampai battery health tu dah 80% ke bawah. Orang tengok like 50% dah menggelabah dah, 79% dah menggelabah dah kan. Pergi dekat Apple Store untuk tukar battery tu. So it doesn't really contribute lah kan untuk repair ataupun benda yang paling common sekali, wear and tear terhadap benda ataupun device-device macam ni. Untuk tu juga, Apple buat masa ni hanya fokuskan dekat device-device ni sahaja, which is 12 and 13. Wait, so kita sekarang ni boleh beli segala parts dalam iPhone ni? Contohnya macam frame ke, bingkai belakang ke, motherboard ke, chips ke, kan? Kan? No. Tak semudah tu. Okay? Apple takkan bagi segala benda tu. Cuma Apple listkan a few things sahaja yang korang boleh repair, especially bila individu yang nak buat. Sebab korang tak semestinya akan ada all the prying tools untuk buka iPhone ni. Especially kalau nak melibatkan chips ataupun at least chips untuk charge korang punya iPhone kan. So, Apple bagi listkan 3 part sahaja yang korang boleh repair buat masa sekarang. That is benda paling common sekali korang repair ataupun tukar adalah bateri bila dah lama sangat pakai. Macam aku cakap, battery health penting kan. And then camera modules,
siapa je yang tak pernah tengok iPhone user, dia punya iPhone tu bergegar kan? Sebab magnet tu dalam tu dah wear out dah, mungkin dah rosak, pernah jatuh kan? Sampai dekat TikTok penuh dengan orang komplain pasal benda tu. And then dia punya screen. So benda, all these parts are really common untuk iPhone rosak bila orang tu pakai ataupun seseorang tu pakai dalam jangka masa yang lama. Untuk kerosakan lain, better hantar dekat Apple Authorized Service sebab dia orang lagi pengalaman. Korang mesti tak nak kan? Korang tengah buat kerja separuh jalan, tiba-tiba rasa macam tak yakin and tak pandai nak baiki. Tapi dekat sini kita sendiri dapat rasa yang actually ada limitation untuk baiki all these devices kan, betul tak? Alright, what are other good things tentang repair program daripada Apple kali ni? Mengikut apa yang aku baca, iPhone yang korang baiki ni ataupun masih lagi dalam warranty, still masih akan under warranty bila korang repair. Termasuk bila sama macam apa yang korang hantar dekat Apple Authorized Services. Cumanya dekat sini, adakah Apple akan tunjuk juga tutorial untuk bagi pastikan iPhone-iPhone macam ini still dapat IPCC8 certificate? Sebab kita tahu bila ada IPCC8 tu memang nak buka memang susah. And probably korang pergi dekat Apple Center pun still tak boleh dapat balik IPCC8 once korang dah tukar bateri ataupun dah repair bila dah buka iPhone ni. Dan benda yang paling aku teruja sekali nak tengok, bila Apple kata dia akan bagi juga, akan introduce juga a few prying tools untuk korang buka iPhone ni untuk repair korang punya screen ataupun korang punya bateri once dia dah sampai ataupun once dia dah available nak buat ataupun nak jual dekat dia punya pengguna. Sebab takkanlah dia nak promote device-device ataupun alat-alat daripada third party kan. Apple akan ada special tool dia juga untuk repair dia punya iPhone. Cuma kita tak tahu bila ataupun macam mana ataupun lain ke cara dia orang repair ataupun buka iPhone tu. Tapi aku rasa Apple juga akan ada something macam limitation untuk supplykan all these parts dekat kita. Contohnya macam kalau orang tu tak pernah ada account, tak pernah guna pun iPhone, tiba-tiba dia nak beli iPhone, tak boleh nak access sebab obviously dia nak kena ada Face ID. Pernah tak korang beli dekat Apple Store punya kedai, dia akan listkan all the device yang korang pernah beli ataupun korang pernah log in. Dekat situ dia tahu, okay, this parts you can buy sebab kau ada iPhone ni. So dekat sini, korang tak boleh actually suruh kawan korang tu untuk beli aksesori ataupun parts untuk baiki korang punya iPhone. So dekat sini, korang je yang boleh order and kawan korang tu datang balik, datang kat rumah korang untuk repair ataupun buka iPhone tu. So far tu je cara yang aku boleh tengok make sense untuk Apple jual all these parts so that tak jatuh dekat tangan orang salah. So dekat sini aku nampak juga mungkin orang kata habislah lepas ni orang repair iPhone dah tak boleh nak cari makan kan. Aku rasa tak, sebab actually lagi bagus sebab korang actually boleh beli all that repair ataupun all that parts untuk baiki iPhone korang tu and pergi dekat kedai kalau korang tak reti. Sebab aku rela beli original daripada Apple and suruh orang tukarkan sebab aku tahu alat yang aku guna ataupun alat yang aku beli tu daripada Apple instead of pergi dekat kedai and tak tahu alat tu ori ataupun tak. Nampak tak? Aku rela bayar dia hanya untuk upah sahaja. Apple akan start this program ataupun self-service program ni next year, bukan tahun ni. But apa yang kau perlu tahu juga is dia punya program ni actually khas untuk orang di US sahaja. Other countries akan coming. Cumanya aku tak pasti sama ada Malaysia akan sampai ataupun tidak. Aku rasa tidak. Tu je aku boleh kata. Ataupun mungkin masa yang lama lagi. Okay, aku actually excited nak tengok apa yang Apple akan introduce dengan dia punya repair program. Mungkin akan ada tools macam ni juga, brand Apple, orang akan beli juga sama macam dia punya, sama juga macam dia orang punya cloth tu kan. Aku memang sentiasa guna ni untuk lap aku punya devices. Apapun, kita akan tengok macam mana Apple jual dia punya all this product. Sebab satu, aku nak tahu harga dia, is it lagi mahal daripada hantar dekat dia punya Apple Authorized Services. And yeah, tu je lah. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So some keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye. Apple, come on lah, takkan benda tu je yang akan rosak. Kalau phone kau ni jatuh kan, mestilah dia punya frame ni akan rosak juga. Aku actually nak tanya juga, what is the most common kerosakan yang kau pernah ada dekat iPhone ni? Cuba beritahu aku dekat komen, aku nak tahu juga. Bye. Lepas tu aku nak beli barang dekat Apple Store ni, nak tengok apa yang aku nak, tengah cari satu customer.